Namanya Ayah Sofia. Antara bangunan yang teragung di dunia. Tak sangka boleh ambil gambar kau hingga sini. So romantic. Excitednya. Hai sayang. Dah sampai ke? Fotografer pun dah ada kat sini. Apa? Batalkan perkahwinan kita? Sayang? Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We will be landing shortly at Ataturk International Airport. We hope you have had a pleasant flight. Thank you. Kau rupanya. Excited sangatlah ni. On the way nak ambil gambar kahwin lah katakan. Tambah pula kat tempat yang paling istimewa. Paling penuh dengan kenangan. Do you know where this is? Up there. Oh, excuse me, Uncle! Assalamu alaikum. Well, well, well. A pretty girl falling for me. It must be my lucky day. You okay? Yes. Huh? Well, you're gonna love it here. People are very friendly. You will not want to go back to Malaysia. Okay, I'm sure I'll love it here. This is the place. Well, our first night in Istanbul. We must make it very special, huh? Sayang! Siapa ni? Oh, Denny tolong saya angkat barang tadi. This is my boyfriend. Hello, boyfriend. So, I can take it from here. Okay. Thank you. Well, pretty girl. Hope to see you around, huh? Thank you for helping me. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berapa kali nak cakap dengan you? Jangan cepat percaya orang. Kalau dia buat lari baik you tadi, macam mana? Tak baiklah you ni. You tolong I ikhlas tau. Kelas apa? Kalau dia kelas tadi nak ambil duit tu tadi. Habis tu macam mana? Aku tak boleh nak angkat beg-beg ni sendiri. Ini pun satu. Aku cuba call tak dapat tau. Habis tu kalau sesiapa buat muka baik, you percaya je. Kalau dia nak rompak you, culik you ke? You ada fikir tak semua tu? Ini kan. Aku datang jauh-jauh semata-mata sebab yang rindu you.
Boleh tak kalau jangan marah? Yalah, sebab tu tak nak you datang kat sini. You tahu kan I sibuk. Khusus medik tu bukan senang. I nak jaga you lagi. Tak apalah, I boleh jaga diri I sendiri. Rajuk tu. I marah sebab sayang. Kalau tak, I tak peduli tau. Bi, I happy you datang. Finally, here I am in Istanbul. Woohoo! So okay, my reunion dengan A is not at all macam I impikan. Lepas 6 bulan tak jumpa, ingatkan bolehlah nak manja-manja. Tiba-tiba kena marah pula. A kata, I datang sini menambahkan stres dia. Mana nak belajar lagi, risaukan I lagi. So, I akan buktikan kat dia yang I boleh jaga diri sendiri dan takkan menyusahkan dia. In fact, I akan tunjukkan dia apa yang bagusnya I ada kat sini. Ha, sebelum I balik KL nanti, guarantee dia akan propose. InsyaAllah. Wish me luck korang. XOXO, D. Berlari-lari aku mengejarmu di dalam mimpiku. Bintang-bintang tertawa melihat tingkah laku kita berdua. Sang purnama turut menyinari taman cinta kita. Insan tertawa keriangan kerana kita sedang bercinta. Welcome home. Fuh. Sedap eh siapa masak ni? Cantik Bila orang mengantuk di sorong bantal, bila orang lapar makan ikan buntal. Hello Dian. Eh bestlah Dian ada kat sini. Tiap-tiap hari boleh makan sesedap. Eh, muka kau memang muka tak malu kan? Ada dia cakap dia masak untuk kau? Eh, tak apalah. Memang dia masak untuk semua. Jemput makan. Ah, macam tu yang nak dengar tu. Cepatlah. Hai, baby. Jemput makan dan masak you punya favourite. Thanks, baby. Hey! Cepatlah. Siapa lambat langsung tak dapat. You cuci baju air? Alah, tak apa. Bukannya buat apa-apa pun hari ni. Maybe esok, I ikut you pergi universiti, ya? So, I nak daftar untuk I punya kos. Okey. Tapi besok I busy. Tak boleh temankan you lama. I hantar you sampai Institut Bahasa. Lepas daftar, you balik sendiri. Alah, ingatkan nak pergi tengok-tengok fakulti you semua. Takkanlah nak teman airlines tak boleh. Baby, you tu akan sibuk. You cakap you boleh jaga diri sendiri, kan? I suruh you jangan datang, you nak datang juga. You cakap you datang nak belajar bahasa Turki. Okey, tak kisah. Tapi kalau you expect, I temankan you siang malam untuk 3 bulan ni. Susahlah. Kita fokus kerja masing-masing. Ada masa, I bawa you keluar. Okey. Okay. I janji I tak kacau you. So, you dah jumpa rumah? Jumpa rumah? Yelah, takkan you nak tinggal kat sini? Hah? Tak boleh ke? Baby, mana boleh? You kan perempuan tinggal dengan 3 lelaki. Mana boleh? Apa orang kisah? Bukannya I buat salah. Kita tak tidur sebilik. Memanglah kita tak tidur sebilik. Tapi orang pandang tetap tak elok, kan? Besok cik rumah.
Night. Night. Istanbul! Romantiknya! Good luck dia! Jangan risau. BFI pun macam itu juga. Kalau hak kerja, serius gila. Tapi, laki macam tu baru best. Tahu tanggungjawab. InsyaAllah. Semoga cepat disarungkan cincin. Bestlah blok you. Awak, jangan manjakan sangat BFI awak. Kita perempuan kena jual mahal. Kena action sikit. Tunjukkan yang dia bukan seluruh hidup awak. Hak tu get baru dia datang kerja. Ini pengalaman saya lah. Anyway, best of luck, okay? Sayang, bestnya. Sejuk. B, air dah lambat ni. Institut bahasa kat sana. You ikut je jalan terus sampai hujung. I kena pergi kelas lah. You tak hantar air terus ke sana ke? I hantar sampai sini je lah. I kena gerak ni. Fakulti air jauh. Malam sekarang, I jumpa you kat rumah. Lunch pun tak sempat eh. Baby, semalam you janji dengan I macam mana? You carilah kosmet baru. Kenal dengan diorang. Okay, okay. Okay, sayang. See you later. Okay, bye. Bye, sayang. Bye. Dian! Jangan lupa cek rumah. I tak lupa. Tambah lagi? Tak boleh, tak boleh. Gendang gendut tali kecapi. Pecah perut, nanti mati. Ha. Esok masak apa, Mak? Hey, kau ni muka berapa minta bal lah? Hey, sementara dia dekat sini, baik kita minta. Betul tak, Dian? Yelah, Dian nanti akan pindah. Ha? Dia nak pindah? Hey, apa nak pindah? Duduk je lah, kan? Kalau dia nak pindah, kan? Kita akan rugilah, kan? Rugi. Nim, follow aku kecil tak? Tak apa-apa. Ya, ya. Eh, thanks, Dian. Sedap gila. Welcome. B, dah jumpa rumah? Belum. Susahlah, B. Rumah-rumah mesti macam mahal sangatlah, jauh sangatlah. Yang okey semua orang dah ambil dah. Apa, tempat banyak lagi. Esok, dia cuba cari lagi. Okey. Tapi kalau saya tinggal kat sini lama sikit lagi tak apa kan? Macam saya tengok Nadim dengan Ijoy, okey je? Bukan Nadim dengan Ijoy, saya kisah. Tak baiklah kalau budak-budak Malaysia lain nampak. Lagipun, baik awak pindah sebelum kursus awak nak mula. Nanti kalau kelas dah start, tak ada masa pula. Okey? Okay, so nampaknya plan A dah sangkut. Basically, I kena pindah. Sebab tak manis seorang tengoklah, tak baik anak dara seorang tinggal dengan tiga orang lelaki lah, bla bla bla. Seriously, for me, pedulilah apa orang nak kata. As long as kita sendiri tahu yang kita tak buat salah. Tapi boyfriend I yang paranoid tu mati-mati nak I pindah juga. So, nampaknya I kena ada plan baru. Mana tahu, kalau I tunjuk kat A yang I boleh hidup tanpa dia, dia akan sedar yang dia tak boleh hidup tanpa I. Oh! I hope. XOXO, D.
It's great. It's just that I'm looking for a place to stay. No good boyfriend of you kick you out? Well, I kick his backside. No. It's just that I shouldn't stay with my boyfriend. It's not nice. It's not nice to stay. For whom? It's just not nice. Anyways, I'm looking for a place. Yeah. What kind of a place are you looking for? Somewhere not too expensive. Somewhere where I don't have to share. Do you know somewhere? I think I know a place like this. Meet me here at 1 o'clock and I'll show you the place. Really? Really? Okay, thanks. Bye. Bye. Bye bye, canım. This apartment belongs to my father. He used to rent it to someone, but now he's gone. You have a look, maybe you like it, huh? The wrong key. Yeah. I try another. Welcome. Like it? I love it. Where is this door lock? This, my father, he puts his stuff inside. It's like a storage room. So he locks the door. So you don't have to bother with this room. Oh, okay. All right. Okay? Okay. Okay. I really like it. Is it very expensive? Tell you what, how much can you pay? 500 lira? 500 lira per day, okay. No, per month. I'm kidding, only kidding. Tell you what, you pay me 3 months deposit. Okay. And you can have the house. Really? Really. Thank you so much. Thank you. Thank you. Rica ederim canım. It is seriously, seriously cantik. Dan yang paling best sekali, tak ada housemate. Ya Allah, kalau korang tengok semua rumah-rumah horror yang I pergi tengok pagi tadi, seriously, mesti you all pingsan. Ada pengotor, ada penyangak. I am so glad I have this place all to myself. Bolehlah I prepare romantic dinner dengan A. We'll keep you guys posted on that. XOXO, D. Publish. Hey, who the hell are you? Ah! Hey! Huh? Get out! Get out! Hey! Get out! Stop throwing things! Get out! Ah! What do you mean this is your apartment? This is my apartment! This is my apartment! Gila punya perempuan!
Oh, Malaysia. Malaysia. Eh, dengar sini, Miss Malaysia. Oh. Saya tak tahu macam mana awak dapat kunci apartmen ni, tapi ini apartmen saya. So, sila keluar. Ewa, dengar sini, Mr. Whatever. Saya dah bayar deposit untuk apartmen ni dah 3 bulan, jadi ini apartmen saya. Awak yang keluar. Jangan biadab. Awak tu yang jangan biadab. Okay, fine. Saya pergi jumpa tuan rumah sekarang. Biar dia yang halau awak keluar. Halau awak keluar. Hey, awak. Kejap. Assalamualaikum, Mr. Sulaiman. Hello. Mr. Sulaiman. Hello. Mr. Sulaiman ni tua ke muda? Hey, tua lah. Tak pernah jumpa ke apa? Datuk sewa dengan siapa ni? Tak, dengan dia lah saja je nak confirm. Tu ada bunyi. Tak angkat pula. Mr. Sulaiman. Mr. Sulaiman, hello. Hello. Are you looking for Mr. Sulaiman? Yes. Do you know where he is? Yes, he is gone. Gone? Gone? Yes, gone to Egypt. He is visiting his daughter. Oh, okay. What about his son? Is his son around? His son? Mr. Sulaiman doesn't have a son. Really? You sure? Of course I'm sure. When will he be back then? Not sure. Wait. Cihan. Cihan. Sulaiman Bey ne zaman dönecek biliyor musun? Cihan? Nerede bu çocuk ya? I don't know. Maybe 2 weeks, maybe 1 month. Thank you so much, ma'am. Hey! Awak tak faham ke? Kalau saya nak pindah pun, saya dah tak ada duit. Saya dah bayar deposit 3 bulan untuk apartmen ni. Jadi suka ataupun tidak, saya kena tinggal kat sini, okey? Okey, kita tengok nanti. Tengok nanti. Alah, tak apa. You kan sibuk. Takkanlah benda macam ni pun nak kacau you. I boleh buat sendiri. Barang I pun tak banyak, B. Yelah. Sekurang-kurangnya bagilah I tengok tempat tu dulu. Okey ke tak okey ke? Apa yang dia bagi? Apa yang terkurang? Kat mana rumah tu? May I pergi tengok? Tak boleh. You tak boleh datang. Kenapa pula? Pasal housemate I, B. Pasal dia strict sangat. Lelaki tak boleh datang. Housemate you perempuan Arab ke? Pandai you tegur, Bi. Oh. Perempuan Arab memang strict. Tapi bagus juga. Bolehlah dia tengok-tengokkan you. Senang sikit hati I. Bi, besok you nak makan lunch tak dengan I? Nak. I meet you dekat Institut Bahasa. Okay? Okay, Bi. I tunggu you. Okay, good night. Okay, good night. Love you. Me too. This is a nightmare. Guess what? Rupa-rupanya, my apartment dah ada penyewa. Lelaki pula tu. And I tak ada duit nak cari tempat lain. And my agent dah lari lepas tempat duit. Oh my god. Habislah kalau I dapat tahu I tinggal dengan house bila lelaki. Matilah. Okay. Tahan nafas. Breathe in. Breathe out. I can handle this. Takkan tahu. I kena pastikan dia takkan tahu. Anyway, bukannya lama pun. 3 bulan je. Hopefully dalam masa tu ia akan propose and I pun boleh balik Malaysia. Yes, that's the plan. Korang tolong doakan I. XOXO. D. Publish. Biadab boleh tak lain kali? Kalau nak masuk pintu tu, ketuk dulu. Jangan main gembur macam tu je lah. Lain kali, kuncilah pintu tu dulu. Oh, semalam awak buat ke saya boleh? Pervert.
awak minta maaf dengan saya. Minta maaf dengan saya sekarang ni juga. Cuci bilik itu sekarang. Awak cuci bilik itu sekarang juga. Bi, jangan peluk depan-depan orang macam ni. Tak elok orang tengok. Hah? You peluk I kat KL, okey je? Tu lain. Kita kan kat negara orang. Negara Islam pula tu. Umatlah sikit. Dah, dah, dah. Jom, kita pergi makan. I bawa you satu tempat yang special ni. Okey? Okey. Okay. Tadi cakap, oh tak boleh depan orang, kena hormat dengan orang. Yalah, tadi kan dekat tengah-tengah kampus. Sini kan tak ada orang. Okeylah. Ni. Janganlah macam ni. Kecil jangan besar-besar kan. Bagai sebuah cerita, ku dan dia bermula hanya matanya yang mempesona. Dia membuatkan hari-hariku bagai sempurna tiada celanya. Malamku gelisah, siangku bertanya jika kau tak bersama. So, okay, baby, thank you sangat for lunch. Paman saya kat situ je. You hantar saya sampai sini je lah. Nanti you tinggal bas pula. Sampai sini je? Eh, tak apalah. Saya hantar you lah sampai depan. Kenapa you takut housemate perempuan Arab you nampak? Alah, you cakaplah dengan dia yang kita ni dah bertunang. Oh my god, oh my god. Bertunang? Yalah, kalau kita dah bertunang, tak adalah dia marah kita jalan-jalan macam ni. Tipu sunat? Tipu sunat? I sunat you lagi sekali. Terima kasih, Mr. Sir. Terima kasih, Mr. Terima kasih, Mr. Terima kasih, Mr. B, nak jagung? Jagung? Ikan ni lufen. B? Ya! Oh, lalat. Lalat, B. Lalat? B, I kena balik rumah. Ijo lupa bawa kunci rumah. Okay, I'll see you later. Okay, bye. Love you. Itu. Hadi bakalım. Kaynıyo Mısır. Ali Bey köy abi. Önde gel abi, sus abi, sus. Oh, my Givenchy. Kalau boyfriend I tahu, sure mengamuk-ngamuk kalau tahu I serumah dengan lelaki lain. Be careful. Yee, handsome tak asmi awak?
Kesiannya awak. So, macam mana? Dah lebih seminggu ni. Ada nampak bayang cincin? Super hate him. Pengotor. Kencing tu tak boleh ke kalau tak spray merata-rata? Dahlah tu, dia tak nak cuci pula. I yang kena cuci. Okey? Bawa bertenang. Jadikan setiap cabaran sebagai motivasi. Lagi cepat I propose, lagi cepat I boleh belah dari sini and I don't have to see that guy's face anymore. Okey, Di. You can do this. Right, korang? Next week, so. Di. Publish. Baby, sorry. Tak boleh lunch dengan you. Tiba-tiba ada Simon. Makan sendiri, ke? Tapi I dah lama tunggu you. Delete, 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 delete. Okay, baby. No prob. Hoş geldiniz. Bir tanım. Sanki en iyisin. Sanki yoktan var eden. Şu garip kızla bir lokma ekmek ya. Sağ ol Allah. Şey, şimdi de bir tane araba alabilir miyim? Ah!
macam tu je. He's gay! My housemate is gay! Patutlah dia freak out bila I pindah masuk. Dia takut orang tahu dia punya secret. Ish, kesian pula. Come to think of it, patutlah dia marah-marah bila I habiskan makanan dia. Lelaki lembut kan memang cerewet pas makan. This explains a lot of things. Tapi gay guys kan biasanya pembisik. Dia ni pengotor pula. Oh, I get it. Mungkin tu taktik dia nak buat I pindah keluar kot. Oh, okay. I akan tunjukkan kat dia yang dia tak payah takut. I bukannya jenis yang suka judge orang. Kalau kita orang boleh jadi kawan, kuranglah sikit I punya stres. Lagipun I need a new BFF to give me love advice. Okay, set. Esok, I ajak dia keluar makan. XOXO, D. Publish. Awak? Awak ada rumah ke? Awak? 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 Sorry. Keluar. Keluar! Dian! Hey, Joy! Dian nak jumpa Azad ke? Tapi Azad tak ada kat rumah. Tak apalah. Dian tunggu kat atas je lah. Takkan dia nak duduk seorang kat atas kot? Jom lah ikut Joy kan? Jom. Oh, okey. Joy. Kalau Dian tanya something boleh tak? Tanya apa? Macam mana nak minta maaf lelaki ya? Azad marah Dian ke? Bukan Azad, housemate Dian. Housemate Dian pula. Jiran. Dian dah cuba cakap dengan dia? Tak berani lah. Kenapa? Dia tak suka Dian lah. Suka memarah Dian lah. Lah, habis tu, buat apa dia nak minta maaf kat dia? Kali ni, Dian yang salah. Oh, okey. Kalau Dian yang salah, then Dian kena betulkan balik apa yang Dian salah tu lah. Okay. Azad. Baby, I datang empat menyu. You balik pukul apa? Apa saya tak cakap dengan I, you nak datang. I tak balik malam ni. Satu orang kena buat praktikum. Overnight kat hospital. Lah, lamanya tak jumpa you. Rindu you ni. Yelah, I pun rindu juga. Tapi kenalah dulukan kerja, kan? Lain kali, you call I dulu kalau you nak datang empat menyu pun. Kan tak pasal-pasal pun masa. I senang nanti. I bawa you keluar, okay? I have to go now. Bye. Bye, baby. Bye. Azad tak balik malam ni. Dia tidur hospital. Oh, tak apa lah. Asalkan you boleh cuci-cuci mata. Tak lah, girlfriend lah cakap lah. Dia kata mama teki ni macam handsome. So. Tapi, seriously lah. You should enjoy yourself here. Sementara you kat sini kan. Okay. Joy, kat Istanbul ni boleh dapat Maggi asam laksa tak? Maggi asam laksa? Ha.
Awak? Relax, Dian. Just minta maaf, Jiki. Awak? Ah, dah balik rupanya. Ya. Tu kucing siapa tu? Kucing saya lah. Tu nama dia Pujal. Ini nama dia Atan. Wak, saya takut kucing, Wak. Ha? Saya takut kucing. Takut kucing? Ah, ya. Alah, siang ni takut dengan Atan ni. Takut dengan Atan. Maknanya, awak kena keluar pada rumah ni lah, ya? Ha? Apa? Si Joyang betul suka ke awak? Memang saya salah. Saya tak pernah buat sebelum ni dan takkan buat lagi. I'm really sorry. Kali sejuta. Jalan balik rumah. I'm on my way pergi apartment you ni. Sekejap lagi dah sampai. Apartment you nombor 7, tingkat 4 kan? Ya, tapi... Joy, dah beritahu I pasal jiran you tu. Tak apa, biar I cakap dengan dia. Berani dia jerit kat you. Eh, tak apalah. It's okay. Tu I can handle myself. I tunggu you dekat apartment. Bye. I'm so dead. I'll go now. Where are you? I am at Noah Gym. Noah Gym. You know Noah Gym? Yes, I know Noah Gym. I'll go now. Yes. You come here. I wait here. Yeah.
I think I have the wrong apartment. Bibi, I can explain. I can explain. Hey, I was just living. Yes. So, housemate you, perempuan Arab. Perempuan Arab yang sangat sweet sampai I tak boleh datang kat sini. Bibi, dengar dulu. Dia tu bukan housemate I. Dah tu. Boyfriend you? No! I tak kenal dia pun, Bi. Percayalah. You tak kenal dengan dia tapi you boleh bawa balik dia dekat rumah. Boleh buka-buka baju semua. You tak kisah semua tu. Bi, bagi I explain. Okay. Okay. Explain. Okay. Apa lagi I patut tahu? Hey. Awak yang cuba telefon saya tadi, eh? Saya tak ada masa. Hey. Seorang lagi jantan yang you tak kenal. Ni Haris, housemate I. Wow. Bukannya tak nak beritahu you, Bi. Sebab I tahu you akan jadi macam ni. Macam apa, Dian? Macam bodoh. Dian, I percaya dengan you tau. I percaya dengan you macam ni you buat dengan I. Bi, I kena tipu, Bi. Pasal tak ada duit nak pindah tempat lain. Itu alasan you. Tak, ni bukan alasan. Saya bukan nak cuba bodohkan you ke apa. Yang Haris ni sebenarnya gay, Bi. Yang lelaki tadi tu sebenarnya dia boyfriend dia. Hey. Korang dorang kalau nak bergaduh ke nak bertumbuk ke suka hati korang, tapi jangan libatkan aku. Engkau, tolong belah. Bi, tunggu Bi. Bi, tunggu. Bi. Hey, Bi. Why don't you give me my money, liar? Kandırdığın genç bayan bu muydu? Yürü bakayım şimdi. Yürü çabuk. Sene gidi sene. Come. Yürü çabuk. Bi. Come. Who are you? And what have you done with my money? I am sorry all about this. He's my neighbor's son. I hired him for to water my house plants and to feed my cat while I was away. He knows about this apartment. So he took the spare keys, lied to you, and took your money. Unforgivable. Hepsini harcadın mı paranın? Bunun iki katını senden çıkarmazsam. Süleyman amca ya. Here is your money. Thank you. Please, I must ask you to return my keys back.
Awak. Sekejap. So, awak nak gimana? Manalah hotel pun okey. Kalau awak tumpang rumah boyfriend awak semalam dua, tak boleh? Saya masih ada boyfriend ke? Apa-apa saya nak cakap pun tak nak dengar lagi dah. Anyway, sorry sebab menyusahkan awak seminggu dua ni. Halalkan makan minum saya. Okay. I tell you what. Biar saya cakap dengan boyfriend awak. Cakap? Cakap apa? Cakap yang awak kena tipu. Lepas tu awak tak ada duit. Sampai terpaksa tinggal dengan saya kat sini. Kalau dia tak boleh nak dengar cakap awak, mungkin dia boleh percaya cakap saya kot. Betul, awak sanggup buat macam tu? Sanggup. Lagipun saya kesian kat awak. Bukan salah awak pun. Mangsa keadaan. Dan saya tak rasa yang boyfriend awak tu keras hati sangat sampai tak boleh nak faham. Thank you, thank you. Thank you. Okay. Okay, jom. Jom. Joy, Azad ada? Selalu. Duduk. Okey, okey. Zat! Bibi? Bibi, tolong dengar kita orang explain. Tolonglah. Kita orang? Bro, seriously, dengar dulu. Bro, kau jangan buat aku gelap, boleh tak? Hmm? Kau dah puas dengan dia, sekarang ni senang-senang kau nak pulang dia balik dekat aku. Ha? Eh, brother. Jangan nak tuduh melulu. Kita orang memang terpaksa tinggal sekali, tapi kau tak boleh nak fikir yang bukan-bukan. Aku? Aku fikir bukan-bukan? Tolonglah, aku sini nampak dia dengan tas apa-apa dalam rumah tu. Seorang tengah buka baju, seorang tengah tengah-tengah atau apa. Tak rewang! Oh, okey. Aku tahu kau tengah marah sekarang ni. Tapi tolong. Jangan biadab. Boleh tak? Ini girlfriend kau ni. Respect sikit. Dah rewang? Kau nak respect apa? Kalau tak rewang pun... Jalang! Eh, jahanam macam kau ni yang sebenarnya busukkan nama semua lelaki. Kau tahu tak? Kau minta maaf dengan dia sekarang. Minta maaf! Kalau tak... Kau ni, pertahankan sangat dia ni kenapa? Kau ni siapa? Ha? Bapa ayam dia! Oh, melampau. So, apa kena buat? Siapa? Awak! Zah! Zah! Bi! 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 Zah! Ngajar aku! Zah! Zah! Gila drama hari ni dong. Boyfriend. Please. Please, go. No! Who is she? Tell me right now!
Pak. Awak. Suruh you jangan datang, you nak datang juga. Okey, tak kisah. Tapi kalau you expect, I temankan you siang malam untuk 3 bulan ni. Susahlah. B, jangan peluk depan-depan orang macam ni. Tak elok orang tengok. Haruskah ku lupa karena engkau telah pergi. Dian, I percaya dengan you tau. I percaya dengan you macam ni you buat dengan I. Why are you busy call my boyfriend? Your boyfriend. Sama. Sorry lah pasal saya awak tumbuk. Okey ke tu? Nampak teruk je lebam. Ni. Ada apa lah. Nampak je macam teruk ni. Tapi tak sakit pun. Okey. Saya balik Malaysia. Ha? Bila? Esok pagi. Dah book dah pun. Oh. Istanbul bukan untuk saya lah, Wak. Sejak saya sampai lepas satu-satu pengalaman pahit yang datang. Cukuplah.
Saya rasa lebih baik saya balik. Awak. Hari terakhir awak kat sini. Saya bawa awak keluar. Tak apalah awak, dah cukup dah awak bersusah payah untuk saya. Taklah. Mana ada. Lagipun pengalaman pahit awak tu termasuk saya juga. Kan? Sayang kalau awak pergi sebelum awak rasa sendiri apa yang indah kat sini. Siap. Jom. Harris! Hey! Eh, bukan ke tu? Boyfriend saya? Eh? Awak ni main sekat jarang je kan? Dia tu model lah. Model? Saya ni lukis buku kanak-kanak. Sekarang ni saya tengah sibuk lukis pelayan Sinbad. Dan Omar ni lah model saya. Oh my god, bodohnya saya. Glad you can come! And you too. Harris tells me it's your last night. Why are you leaving so soon? It's my time to go. Your family is having a party? Yeah, just a picnic, you know. The weather is beautiful and food always better under the sky. Yeah.
Tamam, tamam. Yeah, thank you. Aman, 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 aman. Hey. Oh, hey. Thank you. So, macam mana? Masih benci dengan Istanbul? Entahlah, Wak. Ada saya fikir. Mungkin lebih baik kalau saya tak datang. Tapi kalau saya tak datang, mungkin saya takkan tahu yang saya ni bodoh dan senang kena tipu, kan? Bodoh ke? Orang bodoh mana ada bergantung pada diri sendiri, awak? Walaupun dah kena tipu, awak masih tak ada minta orang lain bantu awak pun. Lepas tu, bila awak ada masalah dengan housemate awak yang comel dan riang tu, pun awak handle sendiri juga. Yang paling hebat, awak boleh jumpa Maggi Asam Laksa kat Istanbul. Memang tabik. Tapi hakikatnya, saya tetap kena tipu. Dengan orang yang paling saya percayalah tu. Tapi siapa yang tak pernah kena tipu? Mak saya pun pernah kena tipu dengan saya masa saya kantin sekolah dulu. Tapi tak bermaksud yang mak saya tu bodoh. Cuma kita senang nak percaya dengan kejujuran orang. Lagi-lagi dengan orang yang kita sayang. Okey. Kalau girlfriend awak buat macam tu, awak buat apa? Wah. Sebenarnya memang pernah jadi pada saya pun. Wow. Tak sangka. Tak sangka? Tak sangka yang saya ada girlfriend ke apa? Tak sangka orang yang kuat pendirian macam awak ni pun boleh kena. Siapa yang boleh jamin yang diri dia selamat? Jadi awak buat apa? Saya maafkan dia. Kenapa? Bila dua hidup dah sebati, tak semudah tu untuk diraikan. Last-last kita orang putus juga atas sebab-sebab lain. Tapi tak sama macam kes awak. Apa yang tak sama? Saya tak pernah kena maki macam awak kena. Kena cerca depan orang macam awak tak. Hasan. Saya nak cakap dengan you. Seorang. Hasan. Senang kau nak maki Amun dia. Kau jangan masuk campur boleh tak? Ini antara aku dengan girlfriend aku. Oh. Tapi aku tak nampak kau lain dia macam girlfriend kau. Kau ni. Zat. Awak tak apa, saya cakap dengan dia sekejap, eh?
I tahu you marah. I tak marah. I sedih. Maafkan I. I tak bermaksud nak sakitkan hati you. I... You apa? I sunyi. I kat sini sorang-sorang. Tak ada keluarga. Tak ada you. Kalau kat sana hari-hari I boleh cakap dengan you. Hari-hari I boleh jumpa you. Tapi bila semua tu tak ada, I jadi kosong. I dah putus dengan Melis. So, dengan tu je everything is okay. Lihat. Tolonglah, Melis tu tak makna apa-apa. Hati I tetap dengan you. Wak, tunggu saya ke? Saya baru teringat yang awak tak ada kunci. Awak okey?
Huh? Okay. Cincin baru. Azad ajak saya kahwin. Dan semudah itu awak terima? Dua hidup yang dah sebati tak semudah tu untuk dileraikan. Awak juga yang cakap macam tu kan? Memang. Tapi kalau benda tu memudaratkan, sakitnya yang kita kena buang juga. Kan? Awak, awak jangan cakap dengan saya macam saya ni penagih dadah, boleh tak? Benda ni dah lama saya fikirkan. Azad tu saya dah kenal dah bertahun, bukannya seminggu dua. Maaf. Saya yang baru kenal awak seminggu dua.
So, akhirnya, siapa agaknya yang saya pilih? Awak, saya sayang awak. Sayang awak juga. Okay guys, look here, smile to the camera, more action and ah lovely. One more. Hey! Welcome back to Istanbul! Hey!